Pernah kan dengar toxic positivity? Toxic positivity ni sebenarnya telah pun menjadi satu norma dalam kalangan masyarakat kita, sebab secara kasarnya ia nampak seperti sesuatu yang memotivasikan, nampak seperti sesuatu yang mampu membantu seseorang dalam kesusahan, seorang yang memerlukan motivasi. Tapi hakikatnya secara dalam diam ia memburukkan lagi keadaan dan memburukkan lagi emosi seseorang yang sedang mengalami masalah tersebut. Dalam hidup kita sering dengar always be positive kan? Kalau dalam apa-apa pun yang kita nak capai goals kita, target kita, apa-apa yang dalam hidup kita, always be positive. Memang betul. Sebab bila kita positif, kita akan attract positive energy. Tapi kita kena ingat, sebab kita manusia biasa. Bila manusia biasa ni, kita ada macam-macam emosi yang bercampur baur. Kadang-kadang kita sedih, kadang-kadang kita marah, kadang-kadang kita tertekan, serabut. Kita rasa sampai satu tahap tu nak give up. Kita rasa macam nak stop dalam apa-apa yang kita buat ni. Dan apabila kita mengalami situasi macam tu, perkara yang penting untuk kita lakukan adalah validate the feelings. Contoh, kalau dalam satu keadaan kita rasa macam terbeban, kita rasa macam beban yang kita sedang pikul ni sangat berat, and then kita rasa nak nangis, kita nangislah. Tapi tak adalah bermaksud bila mana kita rasa kita sedih, kita nak marah tu 24 jam kita nangis, kita marah apa semua. Tidak. Hanya untuk dalam waktu yang seketika, apabila emosi kita dah kembali normal dan kita jadi positif semula, kita back on track. Bukanlah apabila kita ada masalah tersebut, kita ada rasa emosi tersebut, ada negative thoughts apa semua, kita terus tepis sebab kita rasa tak boleh, aku kena jadi positif. Tak bolehlah macam tu. Sebab bila kita selalu buat macam tu, lama-lama dia akan menyebabkan kepada emotional damage. Jadi antara contoh, kalau saya sedang bercerita masalah kepada seseorang dan respon yang saya terima adalah berbentuk perbandingan. Alah, dulu aku lagi teruk daripada kau. Dulu aku bla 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 bla. Contoh respon yang kedua, tak payahlah fikir negatif. Kau ni fikir yang buruk, kenapa? Fikir yang baik-baik je lah. Dan contoh yang ketiga, alah relax lah. Semua orang struggle kot dalam hidup. Kau fikir kau seorang ke? Ada orang lagi teruk lah daripada kau. Kau ni bersyukur hidup kau ni dah macam ni. Nampak hakikatnya betul. Memang positif ayat tu. Tapi dia toksik sebab apa? Sebab dalam keadaan tu, kita sedang beremosi. Orang yang bercerita ni, dia punya tujuan dia bercerita adalah untuk dia nak melepaskan, nak lega sedikit daripada beban yang dia tanggung. Respon yang dia terima tu membuatkan dia lagi jatuh, lagi down, lagi dia rasa macam dia tak ada guna. Jadi apa yang perlu kita lakukan sebagai pendengar yang baik, kita perlu dengar, faham dan sahkan perasaan mereka. Bila mereka bercerita, bukannya penyelesaian yang mereka nak. Mereka cuma perlukan pendengar yang baik untuk faham situasi mereka supaya di akhirnya nanti mereka akan rasa lega. Tapi persoalan dia sekarang, adakah ini bermaksud kita memberi ruang kepada mereka untuk jadi lebih negatif? Tidak. Kita validate feelings orang tu, maksudnya adalah kita nak menstabilkan emosi mereka semula. Bila kita validate feelings mereka, emosi mereka akan stabil. Bila emosi mereka stabil, kita kembali bagi kata-kata semangat dan kata-kata positif yang lain untuk mereka kembali on track dan teruskan perjalanan hidup seperti biasa. Bukannya pada waktu mereka sedang beremosi tu kita terus tepis dan terus jump into conclusion. Jadinya, bila mana kita rasa sedih, kita rasa tertekan dan kita rasa negative feelings tu bercampur baur dalam diri kita dan kita rasa macam nak nangis, kita rasa nak stop kejap, it's okay. Nanti bila emosi kita dah stabil semula, kita kembali positif dan kita terus jalani hidup kita seperti biasa dan capai goals apa yang kita nak. Akhir kata, kita perlulah menjadi seorang pendengar yang baik, sama ada kita sebagai seorang kawan, sebagai seorang pasangan, sebagai seorang ibu, ayah, cikgu atau sebagainya, siapa-siapa sahaja. Sebab mungkin hari ni kita dengar masalah mereka, hari-hari lain kita tak tahu masalah kita pula macam mana.